Hai, selamat datang ke channel Rezeki Kucing. Kesianilah kucing-kucing jalanan yang hidup terbiar dan kelaparan. Para sahabat bertanya, "Wahai Rasulullah, adakah bagi kami ganjaran pada haiwan?" Baginda bersabda, "Pada setiap hati yang basah itu, ada ganjaran bagi yang berbuat baik kepadanya." Riwayat Muslim. Menurut Imam Al-Nawawi, akan terhasil pahala yang besar daripada perbuatan memberi minum kepada haiwan. Pahala ini juga akan terhasil dengan perbuatan yang seumpamanya seperti memberi makan dan lain-lain perbuatan yang bersifat ihsan terhadap haiwan. Sebulan kos saya keluarkan untuk beli makanan ya, 1,500 sebulan lah. Ataupun lebih daripada apa ni pendapatan saya apa, kerja part time. Mana abang abang sebut tak ramai orang macam abang ni. Abang ni kere ni. Betul. Bagi saya ni awesome ni bang. Terima kasih banyak. So sebenarnya hari-hari awesome ni, hari ni hari awesome, awesome day ni. Awesome day. Kita bagi penghargaan kat abang lah. Kucing lah, dia kena basuh lah, lipur anak jiran tetangga ni. Kena basuh sipur anak jiran tetangga sini sebab tadi kena tak kucing kena basuh lah. Dah bersih lah, saya dah guna sabun semua, saya letak.